Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasanata masuk kitabillahi wa sunnati rasulih. Ibtuga ajilah qurbi wa sawabihi ila hadrat sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa sallam wa sallam ila ruhil imam salim min Allah bin masyatir wa ila ruhi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man amara hadal makan sabiqun wa lahiqun wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi inna Allah yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yaskunul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. InsyaAllah kita teruskan pengajian kitab Perjalanan Sirah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita sampai pada bab mengenai perintah menyampaikan dakwah. Baik, muka surat 103. Baik. Sedia maklum bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima perintah daripada Allah, yakni diangkat menjadi seorang rasul melalui firman-firman seperti yang tercatat dalam Al-Quran, yakni termasuk ayat-ayat yang menunjukkan Nabi ini diangkat menjadi Rasul adalah ayat-ayat yang berada dalam surah Al-Muddathir, yang mana kisahnya seperti yang sudah kita baca sebelumnya. Imam Bukhari meriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah, ketika Nabi berjalan, maka Nabi Muhammad SAW mendengar suara daripada langit. Nabi tengok ke atas, kemudian tiba-tiba Jibril datang di Gua Hira, duduk di kursi antara langit dan bumi. Sehingga pun Nabi terduduk merebah ke bumi. Kemudian Nabi datang kepada Sayyidatina Khadijah, berkata, dasiruni, selimutkan aku. Maka Sayyidatina Khadijah menyelimutkan Nabi. Turunlah ayat ini yang kita akan baca, surah Al-Muddathir. Surah Al-Muddathir merupakan surah yang berada pada juzuk 29, walaupun surah atau sebahagian ayat ini turun di awal waktu atau di awal kenabian seorang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab peletakan Al-Quran sendiri itu tidak mengikut turunnya. Surah Al-Muddathir ini Makkiyah, ya. Makkiyah maknanya memang turun ketika Nabi belum hijrah. Pembahagian banyak sebetulnya. Ada yang mengatakan Makkiyah ini adalah yang turun di Mekah. Kalau Madaniyah nanti yang turun di Madinah. Kalau ketika safar macam mana? Ketika safar ada ayat sebagian turun kepada Nabi ketika safar dalam perjalanan. Maka disebut safari. Safari maksudnya ayat perjalanan. Tapi pendapat ini yang membagi jenis-jenis ayat Makkiyah, Madinah, Safari ini pendapat yang kedua. Yang muktamad ada dua jenis saja, ada Makkiyah, ada Madaniyah. Dengan artian Makkiyah adalah ayat atau satu surah Al-Quran wahyu Allah yang diturunkan sebelum Nabi hijrah. Janji Nabi sebelum hijrah, di mana-mana ayat itu turun sebut ayat Makkiyah. Adapun Madaniyah adalah ayat-ayat atau wahyu yang diturunkan oleh Allah selepas Nabi hijrah. Walaupun Nabi ketika itu berada di Mekah. Kan selepas hijrah Nabi kan sempat menunaikan haji. Ketika berada di Mekah turun ayat tersebut, maka ayat tadi masih dikatakan Madaniyah. Sebab kenapa? Turun selepas Nabi hijrah. Al-Muddathir Makkiyah. Kita ikut pendapat jumhurul ulama.
Ramai ulama mengatakan Makkiyah adalah wahyu Allah yang diturunkan kepada Nabi sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Itu Makkiyah. Kalau selepas hijrah disebut Madaniyah. Kenapa ayat ini turun pertama tapi diletak di akhir? Sebab Allah SWT menyusun Al-Quran ini ya dengan ilham, ya, bukan terus ada susunan macam tu. Bukan, yang menyusun adalah Hajjaj bin Yusuf kalau Islam, ya. Hajjaj bin Yusuf, yang ini dengan ilham daripada Allah SWT. Sebab memang dalam kehidupan kita normalnya tidak semestinya orang yang datang awal tu duduk depan, ya. Tak semestinya orang yang datang awal akan duduk paling hadapan. Tak, kadang datang awal dia duduk paling belakang. Contoh, kita jemput orang ramai, beribu-ribu orang, yang akan dihadiri oleh sultan. Agak-agak sultan datang awal ke datang akhir? Datang akhir tapi duduk paling hadapan. Begitu juga dengan orang-orang yang penting kepada sultan itu sendiri, yang akan duduk bersama sultan. Jadi susunan tu bukan mengikut turunnya, tapi mengikut kepada munasabahnya, keterkaitan satu dengan yang lain. Lalu diturunkan diturunkan awal tapi berada di paling akhir, bukan paling akhir pun, 29 ya, di juzuk 29. Baik. Allah SWT berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Maksudnya, wahai orang yang berselimut. Nabi masa itu berselimut. Ada yang mengatakan bukan selimut secara hakikat dalam tafsir. Kalau kita tengok tafsir itu, bukan selimut secara hakikat. Tapi selimut ni maknanya selalunya orang berselimut ni kurang, bukan tak rajin, tapi tengah tak ada semangat. Jadi kerja nak buat apa tak tahu, berselimut tidur macam tu. Istilahnya secara wahai orang yang kurang rajin, bukan tak rajin. Ya memang hakikatnya ramai orang malas tu kalau bagi-bagi tidur kan, berselimut macam tu. Tapi Nabi tak adalah sifat seperti itu. Ada yang mengatakan selimut betul, atau selimut yang kurang semangat dalam, sebab tak ada ini lagi. Qum fa'anzir, bangkit, ya. Bangunlah atau bangkitlah serta berilah peringatan dan amaran kepada umat manusia. Qum ni bukan setakat berdiri sahaja, tapi bangun, bukan bangun saja tapi berdiri. Berdiri ini maksudnya kalimat solat kan kalimat kum juga, asal bahasanya kan agimis solah. Agim kan daripada kum juga kan. Kum maknanya apa? Kum, dirikan dengan semangat, dengan syarat-syarat dan ruku-rukunya dengan betul. Kum, kalimat kum tu bukan setakat laksanakan solat, bukan, tapi dirikan solat. Maknanya mendirikan tu kena ikut aturan dan ada semangat ketika melaksanakan solat itu sendiri dalam bab solat. Oleh itu Allah SWT menyifati orang-orang munafik ketika mereka melaksanakan solat, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Dan mereka ketika melaksanakan solat, mereka itu bangun dengan malas. Sifat-sifat munafik di dalam surah Al-Quran. Oleh kum sendiri itu bukan setakat bangun saja, tapi bangkit. Bangkit lebih dengan semangatnya. Bangkit dan berilah peringatan dan amaran. Anzir, ya. Ini nak belajar tafsir ke belajar? Tapi tak apa, belajar tafsir sikit. Kalimat nazar ni ada banyak arti sebetulnya dalam bahasa Arab. Nazar ni sedikit. Kalimat tu arti sedikit, ada siksa juga ada amaran, ugutan, ancaman. Itu pun sama. Kalimat nazrun. Yang ini jarang maknanya sedikit kan? Apa bahasa Arab jarang? Nazir. Yang ini sedikit atau kecil, sedikit nazir. Maknanya apa? Ancaman yang Allah sebut dalam Al-Quran ini hanya sedikit saja. Hakikatnya nanti sangat besar daripada yang diberitakan oleh Nabi. Jadi, ya wahai Muhammad, berdiri bagi amaran, bagi ancaman kepada umatmu. Ancaman dia apa? Neraka. Neraka yang seperti apa? Neraka yang diceritakan Al-Quran. Dan itu golil, yang ini sedikit. Jadi kalau ada orang cerita neraka lebih daripada
melebih-lebihkan, itu bukan melebih-lebihkan, bahkan lebih lagi neraka itu sendiri. Sebab Allah SWT beri peringatan, beri ancaman dan amaran kepada umat manusia. Amaran kepada siapa? Amaran yang tak taat atau menyekutukan Allah, yang masih menyembah berhala atau tidak mau patuh kepada Allah SWT. Apa amarannya? Siksa. Siksa macam mana? Dijelaskan oleh Nabi. Dan itu qalil. Yang penjelasan, keterangan oleh Rasulullah SAW yang dibawa daripada hadis Al-Quran itu sedikit saja daripada hakikatnya nanti di akhirat. Itu kalimat anzir tadi. Jadi makna dia para ulama bukan setakat dimaknai satu, tapi boleh digunakan semua maknanya. Ada ugutan, ada ancaman, ada sedikit, kan? Ada sedikit. Dan memang betul, kan? Memang betul neraka ni siksa dia tak seperti, ya memang kalau tengok cerita dia masya-Allah menakutkan juga, tapi itu belum apa-apa lagi daripada hakikat neraka itu sendiri. Wa rabbaka fakabbir, yakni dan Tuhanmu, dan kepada Tuhanmu maka ucaplah dan ingatlah kebesarannya. Ini apa? Jadi sebelum beri peringatan, ini sebetulnya satu panduan dakwah sebetulnya. Ayat ini boleh menjadi satu panduan dakwah bagi dai. Sebab kenapa? Sebab Nabi masa ini kan disuruh berdakwah, suruh menyampaikan dakwah. Ketika Nabi disuruh menyampaikan dakwah, pasti Allah akan memberikan aturannya, atau bukan setakat aturan, panduannya, supaya dakwah itu sendiri berjaya nantinya. Kan macam tu kan? Kalau ada orang sekolah, pasti kan diberi, oh awak kena buat ni. Kalau nak ambil apa kan bagi panduan dulu. Buat macam ni, macam ni. InsyaAllah nanti cantik punya nilai atau hasilnya akan memuaskan. Kan seperti itu. Nabi ketika diperintah untuk berdakwah, juga Allah bukan setakat suruh dakwah begitu saja, tapi ada aturannya, ada caranya, dibagi cara dan panduan. Yang pertama apa yang Allah ajarkan? Warabbaka fakabbir, dan Tuhanmu maka ucapkanlah dan ingatlah kebesarannya. Bagi pendakwah mula-mula adalah dia kena betul-betul bersandar kepada Allah dan membesarkan Allah. Jangan sekali-kali membesarkan amalannya atau selain Allah. Maksudnya dekatkan diri kepada Allah. Kalau nak berjaya dakwah tu, jangan kau nak dekatkan orang kepada Allah sedangkan kau tak dekat dengan Allah. InsyaAllah tak berjaya kalau macam tu. Jadi orang suruh buat macam ni dia tak buat, dan ya insya-Allah celaka dia. Ya, bahkan dakwahnya pun tak akan berkesan. Tapi macam mana kepada Tuhan? Nabi Muhammad SAW tak kisah dengan dunia sudah. Nak makan, tak nak makan, nak miskin, nak kaya, nak berkawan orang biasa, orang tak kisah Nabi. Tak peduli, sebab di hati Nabi Allah Maha besar. Allah Maha besar. Kalau ada pendakwah yang masih membezakan, wah ini orang kena lain, tak boleh sudah. Tak jadi istilahnya. Tak jadi. Kalau membedakan, sini, ini macam ni, ini macam ni, ini lagi banyak, ini lagi sikit, beda-bedakan, tak boleh, tak jadi. Tak jadi nak dakwah. Atau anak murid, anak siapa awak? Anak menteri. Wah lah, disambut jadi anak murid dia. Anak siapa awak? Saya bukan anak siapa-siapa, tak payahlah. Tak jadi orang macam ni. Istilahnya masih membesarkan kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Itu jadi mula-mula memang kena, ya kita kalau nak besarkan kepada Allah kena tahu kebesaran Allah itu sendiri. Sebab kalau kita sibuk dengan dunia, kita akan membesarkan dunia nantinya. Kan? Kalau kita tahu pengertian dunia saja, ya sudah. Pikiran kita yang besar tu yang ada dunia ni, yang ada dunia ni. Anak muda sekarang kan macam mana nak tengok anak muda ni berjaya ke tak berjaya? Ya tengok kereta dia, datang dengan kereta apa? Kan? Kalau kereta setakat di bawah 1 juta, bolehlah. Atas 1 berjuta kereta dia, ini berjaya orang. Jadi ukurannya dunia, bukan ukuran kepada Allah SWT. Padahal 1 juta di sisi Allah, ya bukan apa-apa, bukan setakat habuk, lebih kecil dari habuk lagi 1 juta ni. Wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir. Dan ini juga tata cara dia. Ini pun dan pada pakaianmu, baju, pakaian yang kita gunakan ni, maka hendaklah kamu bersihkan. Ini adab dia.
Adab secara zahir kata ulama, pakaian apa? Pakaian yang kita pakai. Jangan berdakwah dengan pakaian yang tak seronok bila dilihat. Oleh Nabi ini kan sebetulnya Nabi tak semestinya Nabi ini suka kotor atau pengotor macam itu, tak semestinya orang disuruh bersihkan pakaian, baju dia tak bersih. Kadang kita ajak jamaah sekarang, jom solat duha, tak tahunya dia dah solat duha. Ya, tak semestinya kalau kita ajak tu dia belum buat kan, kadang dia buat juga, jom solat duha. Oh, saya dah solat duha. Maksudnya apa? Maksudnya Allah suruh bersihkan tu bukan maknanya Nabi tak bersihkan. Nabi ini orang yang paling bersih. Oleh sebab itu pakaian Nabi itu pakaian putih. Warna yang paling disukai Nabi warna putih. Sebab Nabi pembersih. Orang yang pembersih suka warna putih. Nah, bertepatan saya baju putih sekarang. Dan kereta saya pun warna putih. Walaupun tak mandi berapa minggu. Tak sempat basuh. Alhasil seperti itulah kan. Alhasil seperti itu contoh sajalah. Minta maaflah kalau tak baju putih hari ini. Istilahnya pakaian, istilahnya itu yang zahirnya adalah pakaian dulu. Pakaian dulu kena bersihkan, tak mesti putih kan. Yang bersih, yang kemas. Ada sebagian baju ini disebut 3 arti. Saya artikan yang kedua ni hati. Hati. Sebab kalau manusia yang dilihat oleh manusia kepada kita pakaian kita. Tapi Allah ketika melihat kita tengok apa? Hati. Maksudnya sebab ini pandangan Allah adalah dimaksud baju adalah hati kita. Jadi sebelum kamu berdakwah bersihkan hatimu. Dan tadi kan selepas membesarkan Allah, semua kecil lah, benda kecil orang kaya ke, orang miskin ke, orang pangkat ke, sama je. Maksudnya sama itu kecil di mata Allah SWT, Allah yang besar. Kemudian hatimu bersihkan. Nah ini memang, ya Nabi sudah hati bersih, memang suka memaafkan daripada awal. Seperti saya katakan tadi, disuruh bukan makna dia tak buat atau belum buat. Dia dah buat tapi disuruh lagi. Jadi hatimu bersihkan. Sebab hati yang bersih, ini lama bab ini tak apa. Saya tengah semangat nak tafsir ni. Sebab nak tunggu tafsir ni mungkin lama ya. Tafsir tu dari awal kan. Dah berhenti tak ada dah. Oh dah tak ada. Sayang. Baik. Tapi tak apa. Apa bersihkan hati kita. Apa? Ini setengah buat ni. Baik, jadi hatimu bersihkan. Itu sifat. Pernah seorang ulama ulama ni semangat nak cakap. Istilahnya apa? Satu kampung ni, dia ceramah di satu kampung. Satu kampung ni orangnya kurang semangat nak solat. Jadi suka melewat-lewatkan solat. Memang terkenal loh kampung. Akhirnya seorang ulama datang kat dia. Kalau Habib Abdullah bin Husain Al-Attas kalau tak silap. Jadi datang je. Bertepatan masa tu guru dia pun datang. Guru dia datang. Akhirnya ketika guru datang ya sudah, mereka para salaf kita ni kalau guru datang tak cakap langsung sudah. Memang walaupun pandai, bijak apa, hafal apa semua, memang tak akan cakap. Serahkan semua gurunya. Walaupun gurunya tak terlalu pandai. Semua kalau dah ada guru kita bodoh sudah. Kita jahil, tak perlu nak tunjukkan kan. Jadi diam dia. Akhirnya gurunya cakap benda lain, bukan tentang solat. Ni Habib Abdullah ni diam saja. Diam saja sampai habis doa tutup semua. Tak cakap tentang solat. Akhirnya gurunya datang, ya Abdullah, apa yang kau nak sampaikan dalam hatimu itu dah sampai kepada hati para hadirin. Cakap macam tu je. Jadi memang ditengok selepas beberapa masa kemudian orang tu ada beza. Maksudnya selepas majlis tersebut ada perubahan dalam masyarakat tu tentang solatnya. Apa kuncinya ini? Wasiyabaka fatahhir, dan hatimu sucikan. Sebab orang yang menyampaikan daripada hati akan sampai ke hati. Ini arti yang kedua. Jadi ada baju zahir kita, ada maksudnya baju itu pandangan Allah, yang ini hati kita. Yang ketiga, siap dalam Al-Quran, bukan kita tafsir saja-saja, tafsir suka hati, tak, siap dalam Al-Quran. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun kan. Yakni hunna, mereka ni perempuan, wanita, isteri-isteri kalian ni
adalah pakaian untuk kalian dan kalian adalah pakaian untuk mereka, yakni saling memerlukan. Saling memerlukan. Maksudnya apa? Dan pada isteri-isterimu, pada isterimu sucikanlah. Maksudnya didik dulu isteri. Pendakwah tu kena didik isterinya dulu. Kalau ikut tafsir, ikut artian yang ketiga. Maknanya apa? Isterinya kena betulkan dulu. Jangan awak nak semangat menyuruh orang tutup aurat, isteri buka aurat. Seperti itu maksudnya. Jadi ada 3 macam mana boleh wasiabahkan ini isteri? Sebab Allah kan berfirman, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Jadi ditafsiri dengan ayat yang lain seperti itu. Baik. Jadi anjurannya untuk berdakwah betul-betul mendekat kepada Allah SWT, yakni jadikan Allah itu adalah yang maha besar. Memang Allah maha besar hakikatnya. Tapi tanamkan dalam hati, kemudian bersihkan hati kita, baju kita atau keluarga kita. Warrujza fahjur. Kemudian maka hendaklah dan segala kejahatan. Rujza ini ada makna kejahatan, maksiat, bahkan makna berhala pun ada rujza. Maka hendaklah engkau jauhi. Rujza, segala bentuk maksiat bagi pendakwah itu memang wajib dijauhi. Kalau pendakwahnya, kalau dai-nya saja buat maksiat, ya sudah, tak inilah. Ya. Jadi ini aturannya. Selepas hati, tapi insya-Allah kalau hati bersih itu mudahlah nak buang-buang. Warrujza fahjur, dan segala kejahatan atau segala berhala atau kita maknai segala kemaksiatan, maka hendaklah engkau jauhi. Segala jauhi. Kemudian wala tamnun tastaksir, dan janganlah engkau memberi sesuatu dengan tujuan hendak mendapat lebih banyak daripadanya. Nah, ini juga mengajarkan untuk ikhlas. Jangan engkau memberi sedekah dengan harapan kau akan dapat lebih banyak. Jangan engkau memberi nasihat dengan harapan kau dapat banyak. Contoh macam itu. Jangan mengharap seperti itu. Ini difirmankan oleh Allah SWT kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan wala tamnun tastaksir. Wala tamnun bahkan dikatakan arti lain, jangan kau menyebut-nyebut kebaikanmu supaya akan menjadi lebih banyak. Ada arti seperti itu juga, atau ada artian juga, jangan menganggap amalanmu itu sudah banyak, itu adalah sedikit. Alhasil, dan janganlah engkau memberi sesuatu dengan tujuan hendak mendapat lebih banyak daripadanya. Selalunya tabiat manusia seperti ini selalunya. Baik. Wali rabbika fasbir, dan bagi menjalankan perintah Tuhanmu maka hendaklah engkau bersabar terhadap tantangan musuh. Ini yang terakhir yang wajib ada kepada dai dan pasti ada pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Dan pada Tuhanmu maka bersabarlah. Bersabar kerana Tuhan. Fasbir li rabbika, yakni li rabbika fasbir, yakni bersabarlah kerana Tuhan. Ada orang bersabar tu kerana takut. Kenapa awak tak lawan dia? Saya takut dengan dia. Oh, bukan kerana Allah. Yang disuruh oleh Allah kepada baginda Nabi adalah sabar kerana Allah. Ada orang suka merokok. Kawannya cakap, jangan kamu merokok, nanti terkena banyak penyakit atau kesehatanmu akan terganggu. Akhirnya dia tak merokok. Kenapa awak tak merokok? Sebab saya takut sakit. Maknanya sabar sabar meninggalkan rokok tadi bukan kerana Allah, tapi kerana takut sakit. Kan rokok adalah benda yang dibenci oleh Allah atau yang tidak disukai oleh Allah SWT. Sepatutnya sebab Allah tak suka. Sebab Allah benci. Kalau kita haram, ya Allah benci lah. Kalau tak suka, maknanya makruh. Kalau kita katakan nak makruh macam tu. Alhasil sabar ini memang kunci kan. Sabar bukan sifat lemah. Sabar ini adalah sifat kuat. Awak ni sabar lemah, bukan. Orang sabar tu bukan orang lemah, orang kuat. Orang yang ada kekuatan, sebab dia lebih mampu menahan gejolak nafsunya yang ingin melampiaskan kemarahannya atau semacamnya. Ya, maka sabar itu adalah sifat kuat. Ya, satu sifat menunjukkan kekuatan seseorang. Wasta'inu bisabri wassalah, kan? Minta tolonglah kalian dengan cara apa? Bisabri wassalah, dengan sabar dan banyak solat. Nanti hasilnya Allah akan tentukan sudah.
Solat itu nanti artikan banyak ya, arti solat, hakikat solat berapa rakaat atau doa. Doa dan mengingati Allah SWT. Baik. Perintah-perintah yang terkandung, nanti ada kesimpulan ayat ini. Perintah. Maksud, maaf, kepada Tuhanmu maka ucaplah tu apa maksudnya? Dan Mbak, yang mana? Ayat yang ketiga tu. Dan kepada Tuhanmu maka ucaplah. Dan ingatlah kebesarannya. Yani besarkan Tuhanmu. Dan kepada Tuhanmu besarkanlah dia. Ucaplah tu mana beritahu kan? Ucaplah itu suruh, sebetulnya kabir itu suruh bertakbir. Wa rabbaka, dan ke atas Tuhanmu fakabir. Ini dalam nahu nama istighalul mahal. Yani kalau ikut susunannya adalah kabir rabbaka wa kabir rabbaka, dan besarkan Tuhanmu. Dengan cara apa? Kita mungkin Allahu Akbar. Ada, tapi para mufassirin mengatakan fakabir ni bukan setakat besarkan atau agungkan Tuhanmu, tapi pujilah Tuhanmu. Dengan sifat-sifat yang ada pada Allah Subhanahu wa taala, macam tu. Tapi kabir ya takbir ya Allahu Akbar tu. Allah Maha Agung dan Maha Besar. Maksudnya di sini, dan mana tadi? Maka ucaplah, dan kepada Tuhanmu maka ucaplah dan ingatlah kebesarannya. Ucaplah Allahu Akbar dan terus mengingat kebesaran Allah SWT macam tu. Boleh. Sama-sama berselimut. Maksudnya memang ada khilaf ulama kan, ada mengatakan turun ayatnya kan lain nih. Turun ayatnya kalau Muzammil tu pada awal penerimaan wahyu tadi. First time nampak Jibril atau menerima wahyu itu sendiri. Iqra, ada khilaf antara para ulama ni. Antara khilaf antara Iqra dan yang pertama dengan Muzammil dan Mudassir juga. Tapi alhasil memang arti dia sama. Mudassir dan Muzammil itu sama-sama berselimut. Dan di sini kan sudah diterangkan ya. Adapun Mudassir ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari tentang apa nama? Sebab turunnya. Sebab turunnya. Mana yang lebih dahulu, Mudassir dan Muzammil? Ada sebagian mengatakan nih Muzammil dulu, baru Mudassir. Ada yang dibalik. Nanti tengok di tafsir sendiri tengok. Sebab tafsir tu banyak sangat pendapat ulama ya. Tafsir yang paling panjang penjelasannya tafsir Razi, Imam Fakhrul Razi. Itu berapa kitab. Sebab sana kalau baca tafsir tu dah tak seperti baca tafsir sudah. Kita belajar balaghah, belajar mantik, belajar nahu, banyak dibahas satu kalimat. Jadi kalau Imam Haddad ni baca tafsir adalah tafsir ini Imam Baghawi yang disukai oleh Imam Haddad. Tafsir Imam Baghawi itu disukai oleh Imam Haddad, selalu dibaca tafsir Imam Baghawi atau tafsir Jalalain lah, para salaf kita tafsir Jalalain. Bukan tafsir jalan lain ya. Jalan lain ni sesat pula kan. Jalalain ni sebab nama pengarangnya dua Jalal, Jalaluddin Asyuti dan satu lagi. Perintah-perintah yang terkandung, alhasil ini panduan dakwah sebetulnya ni surah ini. Surah ini adalah panduan dakwah dan juga pengangkatan Nabi sebagai seorang Rasul. Perintah-perintah yang terkandung dalam ayat ini pada zahirnya kelihatan ringkas dan bersahaja, tetapi sebenarnya membawa maksud dan matlamat yang mendalam serta kesan dan tindakan yang bersungguh-sungguh. Kalau tengok secara zahir, kata penulis, ya memang nampak ringkas. Tapi maksudnya adalah sangat dalam dan sangat dan memiliki kesan dan tindakan yang bersungguh-sungguh. Baik, yang pertama, matlamat perintah memberikan peringatan, yaitu supaya Rasulullah SAW tidak membiarkan sesiapa pun di alam ini menyanggahi keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya memberi peringatan mengenal akibat yang buruk sehingga menimbulkan rasa gerun dalam hati dan fikiran.
Yang kedua, matlamat membesarkan Tuhan. Yang mula-mula kan ayat pertama perintah kan. Yang kedua, matlamat membesarkan Tuhan. Wa rabbaka fakabbir. Yaitu supaya Rasulullah SAW tidak membiarkan seorang pun pembesar diri membesar diri ya. Yaitu supaya Rasulullah SAW tidak membiarkan seorang pun membesar diri di muka bumi, yakni sombong lah kan, membesarkan dirinya di muka bumi ini. Dan juga kita tak perlu tengok orang besar-besar sangat sudah. Sebaliknya hendaklah dimusnahkan kekuatannya, dipusingkan belakangnya ke bawah supaya tidak ada di muka bumi ini melainkan kebesaran Allah SWT semata-mata. Kalau boleh kalau dapat memandang seperti ini, masya Allah orang ini. Masya Allah, melihat dunia biasa saja sudah, tak heran lah. Tak heran. Baik. Matlamat yang ketiga, membersihkan pakaian dan menjauhi segala kejahatan supaya mencapai pembersihan zahir dan batin. Dan juga bermaksud membersihkan jiwa dari sebarang keburukan dan cemar sehingga sampai ke tahap sempurna. Maka barulah jiwa manusia layak berada dalam naungan rahmat Allah yang berterusan dan dalam pemeliharaannya, hidayahnya dan cahayanya. Akhirnya jadilah dia seorang yang paling baik untuk dicontohi dalam masyarakat manusia. Setiap hati yang sehat akan tertarik kepadanya, dan hati-hati yang menyeleweng akan terasa betapa hebatnya dia. Sehingga semua isi dunia menumpukan perhatian kepadanya, sama ada mereka setuju atau membantah. Atau membantah. Memang kebanyakan kalau dai dah ikut aturan ini, mula-mula memang akan ramai yang membenci dia. Tak sebab pun dia, sebab contohnya sudah Nabi sudah. Selepas baginda Nabi, para dai-dai semua yang berjaya, yang maksudnya berjaya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan berjaya banyak murid atau ramai muridnya, besar pondoknya, tak. Kejayaan dai itu bukan dengan pengikutnya. Ya. Kalau kejayaan dai ramai pengikutnya, ya kalah kita dengan orang-orang konser nanti yang ini dai ya pada dirinya sendiri, dai pada berjaya dirinya sendiri, boleh mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan seorang nabi pun tak ada umat, ada juga Nabi Sam'un ya. Pernah dengar Nabi Sam'un? Nabi Sam'un, disebut Samson kalau orang Indonesia, Samson, Nabi yang kuat. Dia rambut dia tak boleh gunting. Itu cerita ni. Baik. Itu tak ada umat nanti di akhirat. Tapi maknanya bukan tak berjaya, dia berjaya sebab sudah melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kejayaan tu bukan dengan pondok dia, pengikut dia, tak. Semua nabi berjaya. Walaupun ada yang satu umat, dua umat, tak ada umat pun ada. Semuanya berjaya. Jadi jaya tak jaya itu ikut perintah, patuh atau tak patuh, itu saja sudah. Matlamat yang keempat ya. Matlamat tidak mengharapkan balasan yang banyak dengan pemberiannya, yaitu supaya Rasulullah SAW tidak menganggap tindakan dan usaha baginda SAW itu hebat dan besar. Sebaliknya Rasulullah SAW hendaklah terus berusaha, beramal dan bersungguh-sungguh. Rasulullah SAW perlu banyak berkorban dan melupakan pengorbanan tersebut, melainkan menganggap semua yang dilakukan adalah dengan bantuan Allah, sehingga Rasulullah SAW tidak merasa dan menyedari akan usaha dan jerih perih baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini satu kunci kan. Macam mana kita nak ikhlas atau nak melupakan amal kita, yakni sedari dalam diri kita, sadarkan diri kita bahawasanya kita tak mampu nak buat apa-apa. Itu semuanya daripada Allah. Jadi semua adalah kuasa Allah SWT. Maknanya kita tak buat apa-apa walaupun dah banyak amalan kita. Sebab orang yang masih ingin dilihat berbeza oleh orang lain dikarenakan ibadahnya, itu masih ada racun riak dalam dirinya. Masih ada racun riak dalam, masih teracun orang ini, masih dalam berbahaya. Masih dalam berbahaya. Kalau kita belajar tasawuf, esok tasawufnya. Ya. Kan ada orang riak tu memang beramal untuk manusia saja. Itu riaknya memang parah istilahnya, teruk istilahnya. Ada lagi riaknya berbeza, yakni
membedakan diri antara ada orang dan tak ada orang. Jadi kita mau tak mau, nak mengaku ke tak mengaku, ya. Kalau kita semangat bila ramai orang, tak semangat tak ada orang, ini memang ada riak dalam kita. Masih suka pandangan manusia maknanya. Mau ngaku tak ngaku memang ada sudah. Ya. Oh kalau saya di rumah tak boleh buat lah, disuruh buat, itu tahu sendirilah itu. Ya. Walaupun ini adalah satu kenyataan yang pahit kepada kita. Kemudian ada orang lagi yang ikhlas, dia sendiri ibadah, ramai orang ibadah, sama ibadahnya. Tapi kalau dipuji masih suka. Ini pun masih ada riya. Ya, itu susah kan. Oleh Nabi bersabda, ittaqu hadza syirka. Yani berhati-hatilah dengan syirik samar ni, yani riya ni. Fa innahu akhfa min dabibin namli. Sesungguhnya riya ini lebih samar daripada jejak langkah kaki semut. Boleh nampak gitu jejak langkah kaki semut? Tak boleh nampak. Orang yang suka Waalaikumsalam. Baik, yang dia tak membedakan sudah antara ada manusia, tak ada manusia, sama ibadahnya. Tapi masih suka dipuji. Suka. Oh ini siapa? Tanyakan anak, nampak anak dia tanya, ayah buat apa malam tadi? Oh ayah tahajud baca Quran, lama ayah baca Quran. Ayah dia dengar, oh seronoknya mertua dapat tahu kan. Orang suka pujian ni ada lah. Maknanya ya sedar tak sedar, mau tak mau kita memang mengakulah. Suka kalau orang tahu tu masih suka. Itu bukan fitrah juga Ustaz. Fitrah yang kurang betul. Ini yang Nabi buat. Nabi memang tak mengakui langsung perbuatan Rasulullah itu sendiri. Jadi kalau orang puji kita tu, kita tak menjawab kata tu, kadang-kadang tak. Ya, maksudnya ya kita Nabi tak heran dengan pujian, para ulama tak heran dengan pujian. Bahkan Imam Syafi'i pun berkata apa? Kalau ada orang memujimu, taburkan pasir di muka dia yang memuji. Maksudnya sebab membuat kita berpenyakit nantinya. Jadi kalau kita tak menjawab kata-kata azza zamin fazli whatever, jawablah. Ya alhamdulillah atau kita tak macam tak kisah macam nak dengar tu macam mana Ustaz? Macam perasaan. bukan tak kisah, maksudnya bukan tak kisah kepada orang kan. Maksudnya pujian tu. Saya dapat pujian, awak nak puji, awak tak puji, saya tak kisah. Tapi kalau dipuji, alhamdulillah, macam tu saja. Kalau memang ada rasa bahagia, istighfar saja sudah. Istighfar. Kalau orang seperti ini yang dipuji pun dia tak kisah, ada lagi yang lebih samar ya dia. Seperti Nabi ni. Yani apa dia? Dia bila ada ada orang tak ada orang dah sama ibadahnya. Dipuji pun dia tak kisah, nak dipuji tak dipuji dia. Yang terakhir ni agak susah dia. Agak susah menganggap dia merasa ada lebih dengan yang lain. Jadi kalau datang satu majlis kemudian tak ada orang pedulikan dia, tak tegur dia ada dia orang ni tak tahu ke saya siapa? Dia tak tahu ke saya buat apa malam tadi? Kan ada perasaan macam ni kan. Contoh yang muslimat kat sini ni, hadir satu muslimat yang lagi besar. Kemudian kita datanglah. Kita ketua di tempat ini contohnya ya. Datang di sana tak orang peduli. Macam mana perasaan kita? Kan pasti ada tak tahu saya ke siapa kan. Macam kan selalu macam tu kan. Itu pun termasuk masih ada harapan untuk pujian manusia. Jadi semua itu kena tentang lah. Kalau memang ada, memang fitrah kita semula jadi kita itu memang pasti ada, tapi perlu ditentang, dihilangkan. Ya astagfirullah sudah. Kalau kita memang dah tak buat boleh apa, astagfirullahalazim. Kenapa? Duduk je. Ada Uwais Al-Ghurni kan kalau dah tahu, diketahui oleh Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali, terus ya Umar, ya Ali, ini pertemuan pertama kita dan terakhir. Selepas ni kau tak tahu aku tak jumpa kau. Terus pergi dia. Sebab kenapa? Sebab ada takut benda tu ada. Riya tu ada. Oleh sebab kita perlu istighfar banyak-banyak. Astagfirullahalazim. Istighfar kita bukan kerana tak ibadah apa semua, karena benda-benda macam ni. Kerana benda-benda kecil ni yang kita anggap tak ada apa. Yang kita anggap ni tak ada masalah, padahal itu satu masalah.
Masalahnya apa Ustaz? Masalahnya nanti kata Sayyidina Ali karamallahu wajhani, kalau awak nanti menuntut pahala kepada Allah, ya Allah aku dah buat benda ni, aku dah buat amal ni, aku dah buat seperti ini. Maka Allah katakan, bukankah aku dah bagi orang-orang hormat kepadamu? Bukankah aku dah bagi balasan? Engkau kalau beli barang, engkau diberi harga murah. Bukankah aku dah bagi, engkau dapat amplop misalkan. Ya sudah, itu takut semua, benda yang menakutkan. Bukankah aku dah bagi kepadamu, kalau kalau kau balik bawa hadiah apa macam-macam. Kau dapat hadiah kan? Itulah balasan amalmu. Nak tuntut apa lagi? Balasan dah diterima. Sama dengan orang kafir yang menciptakan lampu dan kipas ni. Dia dapat pahala sebab kita mengaji nampak, akhirnya boleh nampak, boleh sejuk kan. Kemudian dia nak nuntut di akhirat kan, dah terkenal nama dia. Allah dah kenalkan nama dia, dah viralkan, bahkan dikenang nama dia di dunia. Takut Sayyidina Ali tu takut pada benda ni sebab tasawuf kebanyakan balik kepada Sayyidina Ali, belajar daripada Rasulullah SAW. Jadi takutnya Allah sampai di akhirat kita nuntut, Allah bagi tahu kita ni dah dibalas semua di dunia. Oleh sebab kalau beramal, usahakan amalan tu memang tak ada balasan dunia, tak ada orang nak puji kita, tak ada orang nak bagi hadiah kita, ya buat ibadah yang seperti ini. Ini yang dimaksudkan matlamat dalam surah Al-Muddatsir. Sehingga Rasulullah SAW tidak merasa dan menyedari akan usaha dan jerih perih baginda sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ustaz, itu kalau dipuji itu kalau secara individu kan? Itu individu lah. Untuk diri kita sendiri. Kalau kata contohnya rumah ni ribat ni, kita minta kalau kita berusaha untuk orang puji, ribat macam tu lah. Orang memuji ni boleh je memuji, kita muji orang atau satu pertubuhan atau yayasan boleh dengan syarat pujian tadi memang betul pujian tadi, tak mengada-ngada, tak berlebih-lebihan macam tu. Kan kadang orang dipuji, oh ente ni alamah, ente tak ada dosa contohnya. Ente adalah orang, ini berlebihan sudah, tak ada dosa, itu nabi saja. Manusia mana ada tak ada. Yang berlebihan tu boleh haram nanti. Maksudnya kita mencari pujian orang ke macam mana? Ya, untuk orang yang diribat sendiri kan untuk dakwah kan. Adapun orang nak puji kita tak ada masalah. Ya dia memuji kita sudah. Puji ribat lah kan. Ribat macam mana? Ribat riak nanti. Ya bukan ribatnya yang riak, orangnya itu tak boleh riak. Yakni orang-orang yang ada dalam ribat itu sendiri. Ribat riak tak apa ribat ni bukan manusia kan. Yakni yang bahaya, yang terkena yang anggota itulah, anggota itu yang, tapi bukan maknanya kita suruh berhenti ya terus je. Oh saya teriak lah Ustaz, tak buat lah, jangan. Tak jadi dakwah. Nabi kan disuruh macam tu juga kan. Wa rabbaka fakabbir, wa rabbaka fakabbir tadi. Iya, tengok perasaan ya, tengok perasaan kita bila senang pada. Iya. Usahakan jangan terlalu seronok dengan pujian lah. Sebab kenapa? Takut pujian tu menjadi tuntutan. Lala sekali kita ibadah nak menuntut pujian, bukan kerana Allah. Mula-mula ikhlas. Ikhlas mula-mula. Ramai orang puji kita, oh Masya Allah istiqamah ni. Soft pertama, takbir selalu dipuji. Lala sekali esok datang, tak boleh lambat ni orang nanti tak puji saya pula. Nah, itulah jadi tujuan kita. Mengabadikan pujian, bukan mengabadikan keikhlasan. Jadi alhasil, insyaAllah lah sama-sama belajar gitu. Yang ketujuh ya, ayat ketujuh menceritakan mengenai apa yang bakal Rasulullah SAW hadapi, yaitu gangguan orang yang menentang baginda SAW. Wali rabbika fasbir ini ya. Yang ketujuh ini. Yaitu gangguan orang yang menentang baginda SAW. Gangguan itu datang dalam bentuk bantahan dan ejekan sehingga sampai ke tahap tindakan nekat mau membunuh Rasulullah SAW dan para sahabat, serta menghapuskan orang mukmin yang mengikut Rasulullah SAW. Justru Allah memerintahkan Rasulullah SAW agar bersabar menghadapi semua kemungkinan tersebut dengan kekuatan dan kejituan. Tahu arti kejituan ya? Ketepatan, kebijaksanaan macam itu. Jitu.
Bolehlah, janji faham. Baik, bukan sebab mau mendapatkan habuan untuk kepentingan diri sendiri, sebaliknya untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Jadi sabarnya itu bukan setakat habuan takut apa semua. Sabarnya kerana Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Alangkah ringkasnya perintah-perintah ini jika dilihat pada zahirnya. Alangkah hebatnya sentuhan firman yang tenang dan damai itu. Namun adalah lebih besar dan sukar untuk dilaksanakan. Dan alangkah hebatnya tamparan badai yang bakal hadir ke segenap pelosok alam yang akan berasa-asakan antara satu sama lain. Ayat-ayat Al-Quran merangkumi beberapa topik dalam misi dakwah dan tabligh. Tabligh menyampaikan atau penyampaian. Peringatan itu sendiri membawa maksud bahawa terdapat akibat buruk yang akan dihadapi oleh mereka yang melanggar peringatan itu. Semua orang tahu bahawa manusia tidak menerima pembalasan atas setiap yang mereka lakukan di dunia. Tidak semua amalan mereka akan dibalas sementara di dunia ini. Ini bermakna peringatan itu menunjukkan bahawa adanya suatu hari yang dikhususkan untuk memberi pembalasan. Tetapi bukan hari-hari di dunia ini. Hari yang khusus itu dinamakan sebagai hari kiamat atau hari pembalasan. Atau hari ad-din, yaumuddin, yaumul qiyamah, yaumul jaza, pembalasan. Justru ini memerlukan adanya satu kehidupan yang lain, bukan kehidupan yang kita lalui di dunia sekarang. Secara ringkasnya, topik-topik dakwah itu adalah satu, ini ringkasan yang dibuat penulis di sini, mentauhidkan Allah. Yang kedua, beriman dengan hari akhirat. Sebab akan ada balasan. Yang ketiga, berusaha membersihkan jiwa dengan cara meninggalkan segala kemungkaran dan kekejian, maksiat semuanya. Seterusnya membawa kelebihan dan kesempurnaan serta amalan-amalan kebaikan. Ini yang disebut yang pernah kita kongsikan itu at-tahalli ba'da takhalli. Menghias selepas membersihkan. Bersihkan hati baru dihiasi. Yang keempat, menyerahkan semua urusan kepada Allah. Tawakal kepada Allah. Yang kelima, semua yang disebutkan di atas hendaklah didahului dengan mempercayai kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kesediaan berada di bawah pimpinan dan bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Permulaan surah ini mengandungi ayat yang merangkumi seruan daripada Yang Maha Tinggi supaya Nabi Muhammad SAW menjalankan tugas yang berat itu dengan meninggalkan tempat tidur dan bergegas mara ke medan jihad menghadapi penentangan dan kepayahan. Firman-Nya yang bermaksud, wahai orang-orang berselimut, bangunlah serta berilah peringatan dan amaran kepada umat manusia, seolah-olah menyatakan kepada Rasulullah SAW bahawa sesungguhnya orang yang hidup hanya untuk dirinya, ada kalanya dia dapat hidup dengan kerehatan. Tetapi kamu yang membawa beban yang berat ini, apa faedahnya kamu dengan tidur? Apa faedahnya kamu dengan kerehatan? Apa faedahnya kamu dengan selimut yang menghangatkan tubuh? Bangunlah untuk menunaikan tugas besar yang sedang menanti kamu dan bebanan berat yang akan dipikulkan kepadamu. Bangunlah untuk menunaikan tugas yang sukar dan memenatkan. Bangunlah menghadapi jerih payah dan kelebihan. Bangunlah, masa untuk tidur dan berehat telah berlalu. Sejak dari hari ini, maka itu tidak akan kembali lagi melainkan bersengkang mata terus menerus. Serta jihad panjang dan sukar, bangunlah dan bersedialah menerima perintah ini. Tapi tak sama orang yang berusaha seperti Nabi Muhammad SAW ni, hidup dia memang untuk berdakwah, memberikan mentauhidkan orang, itu pahalanya paling besar sudah. Lagi-lagi Nabi kan memang penghulu segala Nabi dan Rasul. Manusia, kita pun sama juga. Ada satu orang yang hidup dia rehat. Dia time ibadah, solat, tak ada kemungkaran ke dalam kehidupan. Ada lagi orang yang dia tak buat kemungkaran tapi sibuk dengan dakwahnya, kurang tidurnya. Yang kedua ni pasti lebih mulia pastinya. Sebab balasan ikut kadar amalan. Balasan seorang mengikut pada amalannya. Sesungguhnya ini adalah kalimah yang agung dan menggerunkan. Ia menyentak Rasulullah SAW dari kehangatan selimutnya di rumah yang damai untuk membawa baginda Rasulullah SAW menghadapi manusia yang ramai.
sama saja beratnya dengan usaha untuk menyentak rasa kesedaran manusia dan menjelmakannya dalam realiti kehidupan. Maka bangunlah Rasulullah SAW menunaikan perintah itu. Rasulullah SAW menjalankan tugas itu selama lebih 20 tahun, yakni 23 tahun ya, tanpa rehat dan tanpa henti. Rasulullah SAW tidak menjalani kehidupan ini untuk kepentingan diri dan keluarga baginda. Rasulullah SAW terus menerus berdakwah di jalan Allah, memikul beban yang berat di bahunya, tidak digugurkannya. Beban Rasulullah SAW galas berupa amanah yang besar di muka bumi ini, beban kemanusiaan, akidah, penentangan dan jihad dalam segenap lapangan. Rasulullah SAW hidup dalam perjuangan yang berterusan lebih 20 tahun. Tidak ada urusan yang boleh melalaikan Rasulullah sepanjang tempoh tersebut. Semenjak Rasulullah SAW mendengar seruan yang maha tinggi dan maha agung, sehinggalah menerima daripadanya tanggungjawab yang sukar. Moga-moga Allah SWT membalas segala jasa bakti Rasulullah SAW terhadap sekalian manusia dan makhluk dengan sebaik-baik balasan. Untuk bab seterusnya adalah gambaran mengenai jihad yang panjang dan sukar yang dilalui oleh Rasulullah SAW sepanjang tempoh tersebut, yakni sepanjang tempoh 20 tahun lebih. Wallahu a'lam bishawab. Ustaz, ayat Marhaba. 1, 2, 3, 4 ayat yang tu, dia kata masa untuk tidur dan berehat telah berlalu. Di mana masanya Allah yang mengatakan kepada Rasulullah untuk tidur macam di zaman kanak-kanak. Bila dah dewasa ni tak ada masa untuk berehat lah. Bukan. Ya, maksudnya bukan berehat tu. Ini untuk Nabi ya, khusus untuk Rasulullah SAW. Memang bebanan yang ditanggung oleh Nabi ini paling besar sudah. Paling besar. Untuk kita juga, sebetulnya berlaku juga untuk kita. Ya, seperti kita belajar itulah, kurangi makan, tidur, cakap, macam tu kan. Kan dia kata telah berlalu. 40 Masa tahun untuk kan? tidur dan berehat telah berlalu. Maknanya masa yang kau dulu sebelum diangkat jadi rasul tu dah cukup rehat dah. damai, dah rehat, dah cukup lah sekarang. Bangun. Sekarang tak perlu rehat macam tu. Tak, maksudnya Nabi masih rehat kan. Tapi memang rehatnya Nabi, kalau kita kira ya, dalam ininya 2 jam 3 jam. 2 jam 3 jam malamnya Nabi. Malam Nabi kan tidur awal, bangun awal kan, 2 jam 3 jam macam tu, sampai subuh nanti Nabi akan bangun. Tapi kalau ikut logiknya Ustaz, memanglah macam tak cukup. Tapi memang Nabi Muhammad tu tak boleh dipertikaikan. Memang dia tu kelebihannya tu Allah bagi tak cukup tidur pun dia elok sihat. Iyalah. Kan? Itu macam ada orang kata macam ni. Macam mana? Yang baca doa makan. Apa kita baca doa panjang kan? Ada orang kata cukup baca Nabi Muhammad baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dia kata Nabi Muhammad wakina azabannar. Bismillah tawakal. No. Saya dah confused ya. Cuma baca yang belakang Nabi Muhammad. Kita tak boleh samakan dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu memang dah maksum, dah Tuhan bagi kepala. Kita ni tak boleh ikut semua sunnah Nabi Muhammad. Kita kena panjanglah ayat yang perlu macam yang tu kan Ustaz. Kalau kita umatnya kebanyakan doa-doa ni kita gabung daripada satu riwayat dengan riwayat lain. Jadi panjang jadinya. Seperti doa lepas azan, kan kita gabung riwayat ni kita gabung semuanya. Ya betul, sebab kita bukan Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad tu tugas dia ketika dia mengajar, bukan Nabi itu terus bagi yang panjang-panjang. Tapi Nabi akan bagi pendek-pendek pada umatnya, dia supaya umat tu memilih. Contohlah solat malam, Nabi kadang solat 2 rakaat, kadang 3 rakaat, kadang 11 rakaat. Nabi, kenapa Nabi tak istiqomah? Bukan Nabi tak istiqomah, Nabi mengajarkan kepada kita, awak nak buat berapa, itu Nabi buat semua. Kalau nak buat semua, ya tak ada masalah. Kalau orang yang berpikiran yang lebih luas lah istilahnya. Kenapa lebih panjang? Sebab akan ada riwayat ini. Seperti kunut, yang kunut Sayyidina Umar, kunut kan ada yang panjang juga. Baik, insya-Allah kita teruskan dengan khatam Quran ni.